Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Taufik Mamanoh dalam Best 7 Malam. Berikut adalah tumpuan berita jam ini. Penduduk kondominium di Damansara Perdana Petaling Jaya, Selangor gempar dengan penemuan 5 butir bom dalam sebuah unit kediaman di tingkat 17 bangunan tersebut. Turut ditemui belerang dan bahan-bahan untuk membuat bom. Dua suspek warga tempatan bagaimanapun meluluskan diri sebaik menyedari kehadiran sepasukan polis. Sejumlah dadah serta pil ekstasi juga ditemui. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menasihati semua pihak agar tidak mengeluarkan sebarang kenyataan berhubung isu pembelian Banglo oleh Ketua Menteri Pulau Pinang, Lim Kuan Eng. Kenyataan tersebut boleh mengelirukan orang ramai kerana proses siasatan masih berjalan. Pembelian Banglo oleh Lim dengan harga RM2.8 juta ringgit mencetuskan kontroversi apabila harganya didakwa di bawah nilai pasaran. Dalam perkembangan lain, Jabatan Pengangkutan Jalan diarah menggantung sementara pengeluaran permit pengedaran antarabangsa kepada van persendirian dari Thailand di semua pintu masuk negara berkuat kuasa serta merta. Langkah itu berikutan banyak van persendirian keluar masuk di pintu sempadan dikesan menyalahgunakan permit yang diberikan. Kerajaan juga dicadang meletakkan semua kompleks imigresen, kastam dan kuarantin di seluruh negara di bawah Majlis Keselamatan Negara bagi memudahkan semua gensi di pintu masuk sempadan diselaraskan bagi tujuan keselamatan. Empangan beris di Kedah kini berada di paras kritikal dan diramal mampu bertahan 30 hari jika keadaan cuaca panas melampau berterusan. Manakala empangan muda diklasifikasikan pada paras berjaga-jaga. Bagaimanapun, dua lagi empangan iaitu empangan ahning dan empangan pedu masih mempunyai jumlah air yang mencukupi. Justeru Kedah belum berhasrat untuk mencatu bekalan airnya. Beralih ke laporan luar negara. Ekoran gempa bumi kedua yang menggegar wilayah Kumamoto, Jepun semalam, Wisma Putra memaklumkan 11 daripada kesemua 18 pelajar Malaysia selamat dipindahkan ke Fukuoka. Manakala baki 7 lagi pelajar masih berada di pusat pemindahan. Kementerian Luar dan Kedutaan Malaysia di Tokyo sedang memantau situasi dan memaklumkan perkembangan kejadian dari semasa ke semasa. Sementara itu jumlah korban meningkat kepada 41 orang. Sebanyak 70,000 orang dipindahkan manakala sebanyak 200,000 buah rumah terputus bekalan elektrik. Terbaru 20 pelancong Cina yang terperangkap di bawah runtuhan bangunan di perkampungan Man Minan Miyasu berjaya diselamatkan. Terut diselamatkan dengan menggunakan helikopter ialah 31 pelancong dari negara-negara lain. Selepas dua gempa bumi kuat melanda Jepun selang sehari, hari ini bencana alam itu turut menggegar Ecuador. Gempa bumi kuat 7.8 pada skala Richter berlaku pada pukul 8 malam waktu tempatan pada kedalaman 20 km. Gempa tersebut meragut 41 nyawa dan mengakibatkan bangunan runtuh serta bekalan elektrik terputus. Dalam perkembangan lain, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi menegaskan pemasangan tambahan 1200 kamera sistem penguatkuasaan automatik AES adalah langkah mengurangkan kadar kemalangan jalan raya bersifat mencegah bukannya menghukum. Tindakan kerajaan itu tidak harus dipolitikkan kerana ia untuk kebaikan semua. Pemasangan tersebut diambil alih oleh syarikat Lembaga Tabung Angkatan Tentera manakala pemantauan dilakukan bahagian trafik PDRM. 1200 pempamer daripada 60 negara dijangka menyertai pameran perkhidmatan pertahanan Asia DSE 2016 di Pusat Dagangan Dunia Putra bermula esok hingga 21 April ini. Pameran yang dikategorikan sebagai lima terbaik di dunia itu menjadi platform penting untuk industri perkhidmatan keselamatan dan pertahanan dalam mempromosikan teknologi mereka. Penyertaan pelbagai pihak dari beberapa buah negara juga menjadi landasan bagi membincangkan isu global berkaitan sempadan dan ancaman militan semasa. Baiklah saudara, sekian saja Best 7 Malam. Perincian penuh dalam Nasional 8 malam ini. Saya Muhammad Taufik Mamanoh. Assalamualaikum dan salam sejahtera.